Kok nana buka ada? Kak, buka. Napa? Apa? Apa? Tanya abang tengok berapa lama warranty, contohlah 2 bulan contoh. Kalau dalam 2 bulan dalam sana tetap boleh kacau ke apa kah? Saya satu tukar satunya, sekarang kau ubah ni. Nah, ya, ya. Nanti buat isi. Boleh, boleh. Lepas tu yang barang tu saya yang buat tadi. Itu tukar kalau ni tetap boleh mana? Jadi saya tanya. Tukar.